Jambatan Tuanku Syed Putra. Oh, angin kuat. Hujan sikit. Oh, dah ni siap dia bersila eh. Ni di tengah-tengah. Betul-betul di tengah lengkung tadi tu. Yang kita nampak lengkung. Pasal bergoyang tu, angin tiup. Kampung nelayan lah kot tu. Okay, tengok tu ayam kot bawah lantai rumah. Bentuk dia ikat tangkui ke apa tu. Buat tu tali tu. Ni mana? Dataran Putra, Kampung Hujung Tanjung. Ya, sebenar nama almarhum Tuanku Syed Putra. Titik tinggi. Oh. Oh, ada boya. Maknanya kata dulu kot ni ada boya. Bibat daripada botol mineral water. Sebagai apa? Arca perahu panjang. Tanda kepencaran komuniti Kuala Pelis tu. Ha. Boleh main, boleh main. Siapa yang nak main Kuala di belah Perlis. Boleh main. Cuba dia panggil ni selain pada titik tinggi. Boleh mancing. Ni boleh buat aktiviti bergambar dengan family, boleh tengok pandangan Kuala Pelis.
Okey, sikit lagi. Baguslah idea dia orang ni. Ada juga tour pusing-pusing kampung tu dengan motor. Semakin curam. Tadi belah ni tak curam sangat. Sama. Pengajar ni. Tu tiap laju kan. Roblox. Dah sampai dah. Tahniah kerajaan Langit Perlis. Dapat sedia tempat yang menarik macam ni. Tengok melengkung dia. Tentu tinggi ya.